Assalamualaikum, selamat pagi pada semua peserta JKPD. Awesome. Right. Hari ini ramai yang tanya coach, macam mana nak bancuh shake sedap? Macam mana nak bancuh shake sedap? Okey, coach nak tunjuk sikit macam mana cara nak bancuh shake dengan betul. Alright? Okey, hari ini kita punya tukang bancuh shake dekat club, coach Sufi. So kita tengok macam mana coach Sufi bancuh shake, alright? Morning. Selamat pagi. Kita pakai suya. Lepas tu? Okey, dekat club kita pakai soya kalau tak ada kurma. Tapi kalau dekat rumah, kalau you all ada kurma, you all pakai kurma lah. Ikut pada kuantiti kurma yang coach bagi. Sebab setiap flavor berlainan bilangan kurma dia, okey? Okay. Ya Allah, tak cakap dia ni buat shake. Apa yang kau buka weh? Kau kena ajar dia orang buat shake. Yelah, saya letak flavor. Letak flavor apa yang you all suka. Kalau suka coklat, ambillah coklat. Macam saya suka coklat. Jadi letaklah dua scoop. Dia ikut berat masing-masing ya. Macam saya dua scoop. Sebab saya dah beridea. Okay, lepas tu. Blank. Inilah sarapan sihat kami. Sedap. Mengenyangkan. Okey, so macam tu cara kita bancuh shake dekat kelab. Kalau ada kurma, pakai kurma. Kalau tak ada kurma, letak soya. Kuantiti scoop ikut pada apa yang coach bagi. Ikut berat badan ideal you all. Ikut berat badan masing-masing. Kalau ada apa-apa nak tanya, kalau nak lagi sedap, letak ais macam coach Sufi buat tadi. Okey, kalau rasa nak biasa-biasa, nak pakai air biasa, tak nak pakai ais pun boleh. Right? Okey. Selamat maju jaya dalam JKPD.